Selamat tengah hari, saya cakap kepada semua member Pakar Report China. Jadi dalam video tutorial ini, saya nak terangkan ada satu konsep Rahsia Muda Kerja kepada semua member-member VIP. Ini adalah daripada member 5598. Dia ada buat asaman to pay 3 amount, 147.2, 483.2 dan 59 yuan. Dua ini sudah berjaya untuk pembayaran. Tetapi bila saya klik ini, 59 yen, saya tunjuk kepada anda. Saya klik dan buat pembayaran ini. Saya masuk saya punya Alipay sekali sebab kalau dia sudah lebih daripada biasa 10 minit, dia akan automatic log out dan saya log in balik dulu menggunakan scan. Sebab saya nak terangkan video ini kepada anda adalah sangat penting. Sebab dalam tutorial ini, ramai yang buat asaman to pay, bila seller ada tukar harga, jadi pembayaran paparan daripada apa ni, Alipay, dan daripada Alipay dia akan menunjuk begini. Jadi di bahagian ini, kita akan menunjukkan kepada anda, saya nak bayar 59 yuan. Bila saya klik, dia keluar sini. Cuba saya buat satu kali ya. 59 yuan, klik bayar. Saya buat ini. Kenapa keadaan jadi begini? Sebab bila kita tengok daripada detail ni, harga yang submit 59 yuan di Alipay saya betul. Alipay. Okey. Di Alipay saya memang betul lah 59 yuan. Tetapi di member punya ini, dia punya Alipay, kita nampak dia ada 59. Ada 56 sebab seller sudah tukar harga. Seller tukar harga. Jadi itu sebab membuatkan tidak dapat bayar. Dia akan keluar merah sebab tukar harga daripada seller. Jadi jika kita tidak deal dengan seller, direct kita sampai asaman to pay, paparan Alipay saya tidak dapat buat, member kena masuk kepada Alipay dia, buat satu kerja lagi di bahagian sini. 56 yang sudah tukar, dia kena pertama kena cancel dulu ini. Jadi cancel dia dulu. Lepas tu di bahagian sini, klik ini satu. Kemudian, biasa kalau sudah ada buah sana, dia ada ini titik. Jadi, kita boleh klik sini saja. Dia akan termasuk. Ini boleh masukkan member code. Dan sini adalah masuk MPBN. Lepas tu submit. Berjaya sudah. Jika ini sudah ini berjaya submit, jadi paparan dia adalah berlainan. Saya tengok bahagian sini. Di bahagian Alipay. Nampak? Yang bawa masuk. Ha, ini. Ini yang baru sampai tadi 56. Jadi kalau ini. Yang kedua ni. Ha, baru boleh bayar. Cuba saya bayarkan. Jadi. Saya boleh bayar. Dan akan. Paparan akan menunjukkan sudah berjaya buat pembayaran. Ha, ini jika seller tukar harga. Tetapi dalam keadaan ini, ada lagi satu keadaan. Daripada bahagian sini, daripada member kata dia ada sampai satu amount, 30 poin berapa yuan. Tetapi daripada Alipay saya tiada. Bila saya masuk ke bahagian 1688 member untuk mencari barang yang kena bayar ini, ini satu, 30.5. Tetapi di bahagian sini ni, kenapa tidak ada? Sebab kalau kita tengok daripada bahagian sini ya, bahagian di sini, seller dia pernah tukar harga. Pernah tukar harga. Jadi harga ini pernah tukar asaman to pay amount ni, tapi tiada submit. Jadi paparan di Alipay saya tiada. Ini tidak ada submit. Tidak ada submit. Jadi kita bahagian ni kita kena submit. Bahagian sini. Paparan baru kadang-kadang dia akan keluar bahagian ni. Tidak terus ke Alipay. Kita cuba klik ni. Klik. Sekejap. Kita klik ni. Alright. Sekejap.
Jadi kadang-kadang kita akan nampak paparan yang begini keluar. Tanya peduli. Dan dia akan menunjukkan ada lagi 4 hari, 2 jam, 28 minit mesti buat pembayaran. Sebab Alipay bila kita submit summon to pay, 4 hari dia akan expire. Jadi kita akan klik ini. Nampak? Okay. Kadang-kadang dia tidak loading sebab ini message belum loading habis, tidak dapat klik. Jadi kita boleh klik sini dan klik ini. Kemudian dia akan ke paparan Alipay. Jadi bahagian ini kita gunakan gunakan original cash, kita akan nampak ini button summon to pay. Ini klik saja automatic masuk, tak payah lagi isi. S530 lepas tu sini masukkan YEKW. Lepas tu klik percaya. Jadi dalam video ni ada dua perkara yang penting. Harap anda sudah belajar teknik dan rahsia ni. Info-info yang penting kita boleh ke pakarimportchina.com. Kita akan jumpa di video yang seterusnya.